Okay, macam tadi Zatty dah bagi tahu korang boleh gunakan tuala korang. Benda yang paling basic, guna tuala korang. Okay, sebenarnya benda yang dalam almari korang tu korang boleh gunakan. Contohnya macam baju ke, macam apa orang kata, kain pelekat, kain batik tu ke, boleh je gunakan untuk cover tingkap korang. Tapi itu yang biasa punya. Yang kedua ni, Zatty nak bagi tahu korang is, benda ni pun selalu sangat orang buat. Okay, so apa yang korang boleh gunakan is, benda ni memang selalu sangat orang buat. So, bila korang letakkan benda tu dekat tingkap korang and orang lalu lalang, orang akan nampak tingkap korang kan, okay? So, bila korang jadikan benda tu sebagai cover tingkap selain daripada langsir, orang mesti akan ingat macam, wow, dia ni patriotik sangat. Semangat dia patriotik gila, okay? So, benda yang korang boleh gunakan ini ialah bendera. Okay, sebab setengah orang kan, bendera tu dia just keluarkan masa bulan Merdeka je. Tak pun hari 31 tu je. Itu pun kalau dia nak keluarkan lah. Tapi ada setengah tu, bendera tu dia buat koleksi reput je. Koleksi anai-anai je dalam rumah tu kan. So apa kata korang gunakan bendera tu dengan cara yang baik. Korang cover tingkap korang gunakan bendera tu. Macam mana korang boleh tampalkan guna double tip yang dekat dinding punya tu. Untuk yang kat dinding. Okay, so korang tampalkan je double tip kat situ dan korang tampalkan bendera korang tu dekat tingkap tu. Okay, so dia akan macam dia bertindak sebagai langsir lah. Angin pun akan masuk. So tak adalah tingkap korang tu nampak macam, orang kata macam wugil je kan. So dia nampak lah bercover sikit gunakan bendera tu. Okay, kalau korang macam nak beli bendera pun paling senang. Bendera tak mahal pun. Bendera murah je. Korang mendapatkan dekat kedai-kedai yang berhampiran dengan korang. Korang belilah. Tonton lah ramai-ramai kan. Saya rasa RM10 dah boleh dapat banyak dah. Okay, so gunakan RM10 tu untuk beli bendera tu. Lekatkan dekat dinding. So, dia akan bertindak sebagai orang kata korang punya cover tingkap lah. So, bila orang nampak, first ada dua jenis orang tau. Satu jenis orang dia akan nampak korang macam, wow, patriotik gila budak ni. Skema gila kan. Nak kalau korang duduk dekat rumah sewa. Yang perumahan tu semua budak-budak, orang kata budak-budak asrama, budak-budak ibu korang. And ada setengah orang, ada satu lagi orang, macam satu jenis, diorang akan ingat korang ni macam jiwa patriotik kan. Satu lagi, diorang akan ingat korang ni macam, oh dia ni guna je apa yang ada, mesti malas nak guna duit. Macam tu, okay. Dan Zatty lah orang yang kedua tu, okay. So, korang boleh gunakan bendera korang. Yang ketiga ni pula, apa yang korang boleh gunakan sebab benda ni Zatty buat juga dekat asrama tau. Okay, sebab kita kan macam langsir, kita kan macam kena basuh tiap-tiap 2 minggu kan. So, sementara tak ada langsir tu, korang tahu tak apa yang korang boleh gunakan? Macam Zatty dulu, Zatty gunakan cadar tilam. Okay, sebab cadar tilam kita kan panjang. Tak lebar tapi dia panjang kan. So, okey lah dapat cover separuh kan. So, apa yang korang perlu buat guna cadar tu dan macam mana korang nak buat is, dekat setiap tingkap akan ada root. Okay, ni Zatty bagi tahu yang ada root dulu lah. Root yang untuk pasang langsir tu kan. Okay, akan ada root. So, cadar tu korang boleh kalau macam cadar tu jenis yang macam getah. Yang getah tutup sampai dekat bawah tu kan. Okay. So, kalau cadar korang tu jenis macam getah, so korang boleh sangkut sebelah dengan sangkut sebelah lagi untuk jadikan, orang kata jadikan sebagai langsir tingkap. Okay. So, dia akan tutup half lah. Half pun dah okay dah sebenarnya. So, sebab takkanlah ada orang nak nampak half tu kan. Okay. So, korang boleh gunakan cadar tilam korang. Ataupun kalau korang macam nak juga tutup full, korang boleh gunakan 2 cadar. Okay, so satu cadar tu korang letak macam saya bagi tahu tadi. Korang boleh either macam sangkut tutup belah sana dan juga belah sini dekat root tu. Dan satu lagi korang boleh pinkan korang punya, orang kata korang punya pin ataupun stapler. Korang punya satu lagi tu, sebab macam saya bagi tahu tadi, kalau cadar asrama ni kan, cadar asrama atau mana-mana cadar pun lah, kalau dia untuk single bed punya cadar, dia akan tutup dalam separuh tingkap je. Okay. Dan kalau korang nak gunakan, nak tutup full tingkap tu, korang kena gunakan 2 cadar single bed tu. So nanti dia akan tutup semualah. Ataupun kalau tingkap korang tak kalau tingkap korang jenis yang tak besar, tingkap korang jenis macam okey-okey je, muat-muat untuk satu cadar tu, okey, satu cadar single tu okey je. So korang boleh memanjangkan dia. Itu kalau guna single bed cadar. Kalau korang guna macam king size atau queen size punya tilam cadar tu, korang boleh tutup full lah. So tak ada dah tutup separuh je kan. Okay. So macam tadi Zatty dah cakap, korang boleh gunakan bendera.
Korang boleh gunakan tuala. Korang juga boleh gunakan apa orang kata, boleh gunakan cadar tilam. Okay. So yang sekarang ni Zatty nak bagi tahu korang, kalau lah andai kata korang rasa macam sayang gila guna benda-benda tu semua, kan. Okay. Korang rasa macam, aduh sayang ni nak guna tuala, nak pakai balik nanti. Sayang ni nak guna bendera, nanti kita, orang ingat macam kita ni macam menghina bendera negara pula kan. Macam tu. So apa yang korang boleh gunakan is, yang ni yang paling murah, memang murah, bawah RM10 korang dah boleh dapat. Okay. So apa yang korang boleh gunakan is, korang boleh gunakan kain yang sebelum buat baju tu. Kain sebelum buat baju tu lah kan, yang berapa meter tu. Okay. Sebab kan kain sekarang ni, kalau 1 meter dah boleh dapat RM8. Bawah RM10 lah. Okay. Dan kalau korang cari dekat tempat yang betul, RM10 ataupun RM20 korang boleh dapat 4 meter. So memang sangat-sangat murah. So dalam 4 meter tu, korang boleh tutup langsir korang. Boleh tutup langsir, boleh tutup tingkap korang. So korang boleh pilih warna apa-apa yang korang nak, corak apa yang korang nak. So tak adalah rasa sayang sangat kan. Sebab benda tu pun kita akan gunakan dalam masa berapa. Contoh kita duduk rumah sewa tu untuk 3 sem. So 3 sem je kita gunakan benda tu kan. Korang pun bukannya basuh sangat langsir, betul tak? Okay. So korang boleh gunakan kain tu, kain buat baju tu. Okay, dalam bawah RM20 korang dapat 4 meter kalau korang jumpa tempat yang betul. Kalau tak, korang beli je 1 meter. 1 meter dalam RM8 ataupun ada setengah tempat RM5 je. Macam tu. Okay, so boleh pilih mana-mana corak. Boleh pilih juga nak yang plain, nak warna apa. Okay, so memang akan nampak lah. Kalau macam contohnya korang macam nak gelap sikit kan, korang boleh beli warna hitam ataupun warna gelap macam tu. Okay, so benda tu senang dan mudah untuk didapati. Okay.